Micos FC. So game kita hari ni agak jauh. Kita main kat Senai. Sebab kita ada driver terbaik. Hai Dan, hai sikit. Hai, Assalamualaikum. Kita ada Alif. Superstar sekarang, first E. Alright, okay, kita jumpa kat Padang lagi. Kita tengok JC baru, okay? Hari ni pelancaran JC untuk CFDC. JC baru, kita tunggu kat Padang lagi. Baju hilang baju. Dapat hujan tak ada je. Petang ni CFDC akan menentang Micos FC dalam Liga SCFL. Player CFDC berbaju baru, jersey baru jersey baru daripada sponsor-sponsor kami. Nol di mana-mana, My Homeland, No Farahin Sharif, lagi One to One Properties, SP88 Garage. Lagi apa lupa. Okey, untuk hari ini itu saja, nanti kita sambung lagi. Alif lari aku rasa dia kena belekat dengan kaki dia. Mana dia? Tak boleh kena belekat. Langkah besar sikit gila. Ada gede. Kami pun kena marah, takut kena marah. Tak atas kalau balik. Gol aku tak tahu dia nak buat dia tertonjol. Kami nak banyak.
Biarkan, jangan bola jangan biarkan. Tengok datang apa semua. Badan dah lah keras, pandai-pandai lah. Apa turn bola apa semua. Kan? Kram dah lama tak main ni. Ambil gambar lebih. Aduh, satu gol Baik Amal. Alhamdulillah ini dapat skor hat-trick. Terima kasih kepada manager.